ditemuin di tengah jalan. Aku dapat balik dua barang-barang aku semua. Point. Malah aku dah berdenyut ya main ni. Kan. Korang bawa balik apa benda yang korang bawa balik tadi? Semua dari base ni. Banyak mah kita dapat full gear bersempah. Cuma kena repair man. Kita kira, kira, kira lah, profit ke? Profit teruk ni. Profit teruk dah. Check lu yang mungkin sama. Macam tu lah. Sometime kenapa base kat luar naked? tengah tak. Aku tengah reply message sekejap. Dia tengah mabuk. Lagi tangki dia sekejap dia. Yeah. Banyak kau barang ni. Sekejap kita stand dulu. Hey, you apa hal rate sorang-sorang? Mana tidak dia membawa bah CPG ni. Bah dia mau counter bah, biarlah dia. Jago. Mati kau di kampung baru. Ada peluru tak? Oh ni ha. Abi kau boleh repair full game ni. Boleh. Mana? Weh, kita punya explosive bullet tak pakai-pakai lagi tu. Memang nak pakai apa ya kalau macam tu. Okay, aku bawa balik eh. Repair, benda boleh repair. Kan bazir. Oh, apa punya headshot dia tu pula. Yee. Yee tu pun yes. Yee. Jadi dia mati. Eh, kat mana tu? Paplak kau je. Team. I need serious help. Tak nak kau seorang kan tadi. Team. Kat mana bodoh? Jap. Minta maaf. Cakap apa? Bodoh mana kau bodoh? I am truly sorry for whatever I did. TP boleh? Aku nak TP balik je, babe. Boleh, Ud? Apa tu? Building block je. Tak boleh keluar, anjir. What to do? Keluar, Hana. Keluar kau dari situ. What to do? Oh, seal. Wait. Tak boleh, building block. Jauh sup. Ya, try cari. Mau sengaja bakal line, dia dah tahu orang tu fail. Ah, tangga. Oh shit, ada orang kat luar. Padahal kena tidur semua tadi kita. Tapi kalau kita tak ada, kita ada orang. Oh, ambil kau merok. BVP rocket je. Kau gila. Okay, tu je solo counter rate content kan. Nak tahu aku lapar tu dari tadi je tak makan. Ya tu. Makan for pussy tu. Tiba-tiba kan. Boleh mati ni.
tidur. Makan pun pusing weh. 5 orang mati sebab main rush tak berhenti. Luar paper yal. Guns before everything else. Ji, buat apa tu Ji? TPR tu. Tak boleh. God damn, siapa-siapa boleh TPR? Aku. Yuna. Tak TPR. Nak. Kuat eh lah. Guns before everything else. Tak nak jalan. Penat kot aku jalan ni. Kids before everything else. Whatever. Pelik kat tanya simpan ada apa, ada base lah. Tahu. Oi. Blade mampus. Mon, Monte mau apa Mon? Hey, aku down. Siap. Banyak. Oh, hidup. Ramai tu. Nak tentang biji tak? Tak apa kot. Betul. Ada tu ada pegang ni nak tak? Rasa macam tiga-tiga dah mati. Dia tengah loot dah. Semua dah mati dah. Nice one. Tengah tengok stream ke apa? Kena spray siut. Apa? Eh? Kena spray siut. Clip.